Okay, hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama dengan saya Cikgu Hashinida. So, hari ini kita nak tengok linear inequalities part 2. Okay, kita masih lagi berada dalam subtopik 7.1 tapi untuk part 2. Okay, so kita tengok apa yang kita nak belajar hari ini. Okay, untuk hari ini kita nak tengok what are the properties of inequalities. Okay, properties of inequalities mana ciri-ciri dia. Okay, kalau inequalities ni lawan dia equal kan. Okay, inequalities ni apabila berlaku perbandingan antara dua benda. Okay, contoh kadang kat sini kita bandingkan ketinggian. Okay, so apa properties yang pertama adalah converse dia dan yang kedua adalah transitivity of property. Okay, untuk yang pertama untuk converse. Okay, untuk converse contoh kita buat perbandingan antara Ahmad dengan Ali. So untuk Ahmad dengan Ali, Ahmad lebih rendah daripada Ali. So kita boleh tulis Ahmad is less than Ali. Tapi in the same time kita bila kita converse kan kita buat B greater than A. So ini nama dia converse. Bila kita terbalikkan dia, itu properties yang pertama, iaitu bila kita terbalikkan dia. Yang kedua adalah transitivity property. Untuk transitivity property iaitu kita nak ada tiga perbandingan, kita bandingkan A less than B less than C. So sekarang ni Azaki lebih rendah daripada Ahchong. Ahchong lebih rendah daripada Amin. So what is our transitivity? A less than C. So kita tengok pada dia punya conclusion. Ini nama dia transitive. So dua properties yang kita ada kat sini. Yang pertama adalah converse. Yang kedua adalah transitive. Okay. So now let's really get the exercise. Write the converse property of inequality. Okay. Write the converse property of inequality. Okay. Untuk yang pertama kita dapat. Okay. Untuk yang pertama kita akan dapat. Okay, yang pertama, write the converse property of 10 less than 24. So, dapat, kita terbalikkan sahaja, iaitu kita akan dapat A yang satu Okay, 10 less than 24. So, bila kita terbalikkan, kita akan dapat 24 greater than 10. Ha, senang dia. Okay, untuk yang kedua. Okay, negative 4 greater than negative 13. So, kalau kita buat number line pun, negative 4 duduk kat mana? Dekat ke sebelah kanan. So, negative 13 duduk sebelah kiri. So, negative 4 memang less than, greater than negative 13. Mana yang duduk sebelah kiri tu lebih besar daripada kanan? Mana yang duduk sebelah kanan lebih besar daripada yang sebelah kiri? Jadi, bila kita terbalikkan, jadi kita akan dapat negative 13 greater than negative 4. Ini nama dia converse. Okay, nama dia converse. Ini nama dia converse. Terbalikkan. Okay, let's look at the transitivity. Okay, untuk transitivity kita nak konkludkan daripada tiga number yang kita bandingkan. Negative 5 less than, negative 1 less than 9. Okay, so kalau you ada number line, kita ada 9 duduk kat sebelah kanan sekali lah. Okay, then kita ada negative 1, negative 5. So, bila kita nampak kat sini negative 1 memanglah less than negative 1, less than 9. So, konklusi dia apa? Negative 5, less than 9. So, itu nama dia transitivity. Okay, benda ni nampak mudah tapi dalam exam kadang-kadang terlupa transitivity tu apa? Converse tu apa? Okay, converse terbalikkan. Transitivity ni kita conclude daripada 3 number, kita jadikan dia 2 sahaja. Okay? Okay, next. Okay, to make generalization about inequality related to the basic arithmetic operations. Okay, so sekarang ni kita nak buat, kita nak tengok. Okay, ini penting Ini sampai boleh dikatakan kalau selagi you belajar, semua hidup you pakai. Okay, dia akan berubah. Okay, inequality ni, inequality maksudnya lebih besar, lebih kecil. Tiba-tiba lebih besar ni boleh jadi lebih kecil. Lebih kecil ni tiba-tiba boleh jadi lebih besar. Bila masa dia berubah? Dia akan berubah apabila we have multiplying or dividing dengan negative number. Okay, dan juga bila kita performkan dengan reciprocal. Reciprocal tu maksudnya apa? 1 over A, 1 over 5. Ini nama dia reciprocal. A jadi 1 over A. So, ini reciprocal untuk A. Okay, 1 over 5 daripada 5. Okay, daripada 5 kita dapat 1 over 5. Okay, daripada 5 dapat 1 over 5. So, ini nama dia reciprocal. Okay, so kita akan tengok satu persatu. Bila masa dia tak berubah, bila dia hanya adding dengan multiplying yang positive number. Okay, don't worry. Kita akan tengok satu-satu Okay, kita tengok yang tak berubah dulu. Bila mana? Bila dia adding dengan subtract dan juga multiply dengan divide yang positive number sahaja. Okay, jom kita tengok dia punya exercise. Okay, inequality symbols remains unchanged when adding or subtracting. So, contoh saya dia pakai if A then B, if A boleh tengok kat sini lah. If A then B tolak dengan, okay. Ni bila mana
tambah dengan tolak je memang confirm tak berubah dia punya positif dengan negative inequality tu. Okay, so for example if we have 2 less than 6. So kita tambahkan 2 tambah dengan 4. Okay, so kita akan dapat 6 tambah dengan 4. 2 plus 4 dapat 6. 6 plus 4 dapat 10. So kita akan tengok memanglah 6 ni lebih kecil daripada 10. Jadi inequalities ni takkan berubah, unchanged. Kalau kita buat tolak pula, saya ambil contoh tolak pula. Okay, 2 tolak 2. Kita ambil yang simple-simple je untuk contoh yang mudah. Okay, 6 minus 2. 2 minus 2 become 0. Less than 6 minus 2 dapat 4. Memanglah 0 less than 4. So in other words, we can say that when we have adding and subtracting, okay, bila kita tambah and the essential positive or negative number, tak kisahlah positive or negative, asalkan tambah dengan tolak, the inequality symbols remain unchanged. Tidak berubah. Okay. Bila lagi keadaan tak berubah? Bila multiply or divide with the positive number. For example, okay, so kita tengok example 2. Times 2 times 4. Kita darab dengan positive number. 6 times 4. Bila kiri darab 4, kanan pun darab 4. We are talking about something that we want to change both side. Okay, both side, kiri dan kanan. So kita nak darab dengan positive. Kita nak tengok sama dia punya inequalities ni berubah ke tak. 2 times 4 dapat 8 less than 6 times 4, 24. Okay, betul tak? 8 less than 24. Betul. So, memang takkan berubah. Okay. For example, kalau kita bahagi pula. Okay, 2 divide by 2. 6 divide by 2. Teacher, saya kenapa teacher bahagi 2? Ikut suka saya dah nak bahagi berapa kan? Okay, sebab this is examples. I just want to say that when we multiply or divide with any positive number, the inequality symbols are unchanged. Okay, so we will get 1 and 3. So, memang betul lah 1 is less than 3. So, a proof that inequality symbol remains unchanged when multiply or divide with positive number. Okay, so bila bahagi dengan positive ataupun divide dengan positive number, dia punya inequality takkan berubah. Okay, now kita tengok bila pula dia berubah. Bila dia multiply dengan divide dan juga bila dia perform dengan reciprocal. Okay, jom tengok contoh. Okay, first one dia akan berubah, reverse. Maksudnya reverse tadi daripada besar jadi ke kecil, daripada besar jadi ke kecil, greater than jadi less than. Okay, contoh yang pertama bila kita bahagi ataupun darabkan dengan nombor negatif. Contoh saya bagi 2 times negative 2. Okay, both side kita tengok 6 times negative 2. 2 times 2, negative 2 dapat negative 4. So ni dapat negative 12. Okay, adakah negative 4 lebih kecil daripada negative 12? So if you look at the number line, okay, negative 12 duduk kat sini. Negative 4 duduk dekat sebelah kanan. Okay, so adakah negative 4 less than negative 12? So, ini dah tak betul. So, bila kita darabkan saja, kita terus automatically tukar jadi negative 4 greater than negative 12. Okay. Negative 4 greater than negative 12. Okay, sorry saya ingat sebab dah habis tulisan tu kan. Okay, so nampak kat sini bila kita darab dengan nombor negatif, kita akan berubah. Dah dapati simbol dia berubah. Okay, kita bahagi pula dengan nombor negatif. Okay, 2 divide by negative 2. 6 divide by negative 2. 2 divide by negative 2 dapat negative 1. 6 divide by negative 2 dapat negative 3. So, dia punya ini ke atas adalah less than. Kita tengok negative 1 dengan negative 3. Negative 1 duduk dekat sebelah kanan. Negative 3 duduk dekat sebelah kiri. Okay, so sebenarnya negative 1 ni lebih besar ke lebih kecil? Negative 1 lebih besar kan? Negative 1 lebih besar daripada negative 3. So, greater than. Jadi, sekarang ni simbol dia less than ni dah tukar jadi greater than. Okay. So, bila kita multiply dengan divide nombor negatif, kita akan tukar simbol. Okay. Okay, next. Kita tengok bila dia bahagi dengan nombor negatif. Okay. Inilah kalau dia bahagi dengan reciprocal. Reciprocal tu macam mana? Kita ada 2. Okay, 2. So, jadikan dia reciprocal. Maksudnya, bila kita bukan bahagikan reciprocal, dia jadi reciprocal. Kalau 2. Okay, 2 jadi 2 jadi 1 over 2 kan? 6 jadi 1 over 6. So, siapa lagi besar? Kalau you tak reti, you ambil calculator. 1 per 2 sama dengan 0.55. 1 per 6 sama dengan 0. Berapa. Jadi, memang dia dapati lebih rendah. Okay, saya ambil contoh yang lain. Okay, contoh saya ambil 3 dengan 3 less than 4. So, kalau dia punya reciprocal, dah jadi 1 over 3. Okay, 1 over 3. Okay, 1 over 3. Ini nama dia reciprocal. Bila kita jadikan dia 1 per 3. 1 per 3 sama dengan berapa? 0.333. 0.25. Ha. Jadi dah tak boleh guna simbol less than. So bila kita remaja, jadi kita kena tukar jadi greater
Okay, so terbuktilah bahawa bila kita performing reciprocal, simbol tu akan berubah. Okay. Okay, so kita tengok exercise, fill in each box with symbols less than or greater than. Okay, negative 8. Less than ke greater than? Okay, negative 8 duduk sebelah. Kalau you buat number line, negative 8 kat sini. 16 kat sini lah. So, negative 8 lebih kecil. So, bila lebih kecil, kita tambah 2. So, kita dapat negative 10. Sini dapat negative 16, 14. Okay, sorry. Ini dapat 18 kan? So, apa lagi besar? Sini lagi besar. Okay, so kita nampak ya, kalau kita berlaku pertambahan, berubah tak sebenarnya? Tak berubah. Kalau you tak nak kira pun tak apa sebab you dah tahu kan bila plus takkan berubah. Tak percaya kira. Negative 10, apa salah je ni? Sorry ya. Negative 10 dengan 14. Okay, negative 10 dengan 14. So dapat berapa? Okay. Okay, negative 4 dengan 14. Siapa lagi besar? Memang ni. So, kat sini kita buat kesimpulan. Kalau addition dengan subtraction, simbol dia, simbol inequalities tak berubah. Okay, tak berubah. Ataupun kita kata dia sebagai remain unchanged. Okay, remain unchanged. Tak berubah. Okay. Bila tambah dengan tolak, kita tak berubah. Okay, next. Okay, 8. Ni darab. Darab. Okay, bila darab, bila darab, bila bahagi. Okay, bila darab dengan bahagi positif. So, 8 lebih kecil daripada 16. Okay, 8 lebih kecil daripada 16. So, 8 kali 2, 16. Yang ni 32. Okay, so memang dah tahu tadi kan. Bila darab memang tak akan berubah kan. Bila darab memang tak akan berubah. So, memang dah tahu dah jawapan ni pun. So, semua tak akan berubah lah. Kan takkan berubah. Okay, so semua takkan berubah. Semua less than. Okay, semua less than. Okay. Next question. If 18 less than 16 and C greater than 0, then 8C. Ni darab. Okay, kita dah tahu dah tadi. Bila darab dengan bahagi positive number. Positive number memang. Memang tak berubah kan. So, remain unchanged. So, tak payah kira lah. Memang dah apa dalam kepala otak tu dah pandai dah. Remain unchanged. So yang ni ikut je lah. If it dah. So dah apa yang ni? Senang macam goreng je ni. Okay, next. Okay. 6 less than 12. Okay. 6 less than 12. Tetapi in this case sekarang. 6 lebih kecil daripada 12. Tapi sekarang ni dia dah jadi negatif. Maksudnya kat sini 6 ni sebenarnya apa yang berlaku? Bahagi dengan negatif 1. 12 bahagi dengan negatif 1. So bila bahagi negatif, tukar tanda, tukar simbol. Okey, bahagi negatif, tukar simbol. Okey, darab negatif. Darab negatif. Jadi apa? Jadi tukar. Tukar simbol. Tukar sini lah. Tukar simbol. Ni bahagi negatif. Bahagi negatif. Tukar simbol. Ni pun sama. Tukar simbol. Okey. So, bila bila bahagi dengan darab negatif number. So, tukar simbol. Daripada less than jadi greater than. Daripada greater than, less than jadi greater than. Dia mesti tukar simbol. Okay. Okay. If 6 less than 12 and okay, 60. 6 lebih kecil daripada 12. 60, 12 D. Apa akan berlaku dengan 60? 6D, 12 D. D lebih kecil daripada kosong. D lebih kecil kosong maksudnya negatif. Negatif number. So, bila darab dengan bahagi tempoh negatif, dia tukar tanda. Dah habis cerita. Tenang. Okay. Okay. Itu sahaja untuk hari ini. So, always remember bila kita ada pembahagian yang melibatkan positive and negative number, dia berubah. Bila melibatkan reciprocal pun berubah. Yang lain tak berubah. Itu sahaja. Semoga mendapat manfaat. Terima kasih. Bye-bye. Assalamualaikum. A+.